Kerajaan Sarawak menunggu nasihat daripada Kementerian Luar dan Kementerian Pendidikan Tinggi untuk membawa pulang pelajar Sarawak di Asia Barat susulan konflik Iran-Israel. Tanpa menyatakan jumlah sebenar, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg berkata kebanyakan pelajar Sarawak berada di Jordan selain Mesir. Kita menunggu nasihat daripada Kementerian Luar. Sama ada keadaannya berbahaya atau tidak. Dan kalau Kementerian Luar bersama dengan Kementerian Pendidikan Tinggi memberikan pandangan bahawa student kita yang ada di Timur Tengah hendaklah dibawa keluar, dan kita akan mengikut arahan tersebut. Ada berapa ramai ya pelajar tak jalan ke sana? Kita yang banyak kita di Jordan. Selain daripada Mesir, Syria? Jordan dengan Mesir. Di Mesir kita banyak student yang mengambil perubatan di Alexandria, kursus perubatan. Selain daripada kursus agama yang ada di Azhar. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Majlis Rumah Terbuka Hari Raya Aidilfitri, Penasihat Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak Dato' Sri Narudin Majais di Kuching pada Selasa. Tambahnya, tiada sebarang makluman daripada pihak Wisma Putra dan Kementerian Luar setakat ini, dan Sarawak juga sedang berhubung rapat dengan Pengarah Pejabat Wilayah Sarawak Kementerian Luar Negeri Fanny Luli. Terdahulu, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menerusi satu kenyataan di Facebook berkata, kepentingan negara akan sentiasa menjadi matlamat utama. Beliau telah memperkerusikan mesyuarat khas sidang Majlis Keselamatan Negara bagi berbincang lanjut situasi tegang di Timur Tengah itu.